Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah, pagi ini kita dapat bersama-sama bagi meneruskan pengajian tadabbur surah Al-Fatihah. Tuan-tuan puan-puan, pengajian kita berasaskan kepada buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan yang memiliki buku bolehlah buka di halaman 184 atau 194 bagi buku baru. Kita masih lagi mentadabbur ayat 6 dari surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami ya Allah akan jalan yang lurus. Beberapa hari lalu saya telah pun mentadabbur ayat 6 ini di mana kita melihat konsep petunjuk, kerana kita di dalam ayat 6 ini Allah memerintahkan kita berdoa memohon petunjuk daripadanya. Jadi petunjuk yang kita mohon itu ialah petunjuk jalan yang lurus. Jadi memahami petunjuk ini saya telah pun menjelaskan dalam beberapa kuliah yang lalu bahawa kita kena memahami petunjuk yang kita mohon itu Allah beritahu ada di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah menyebut bahawa petunjuk yang kita mohon itu, petunjuk ke jalan lurus itu ada di dalam Al-Quranul Karim. Maka tanggungjawab kita ialah membaca, berqiraah, bertilawah dan tadabbur supaya petunjuk daripada Al-Quran itu dapat kita perolehi. Dan ingat semula kepada carta alir yang saya catatkan di papan putih pada kuliah-kuliah yang lalu, rujuk semula di mana kita melihat ketika kita memohon kepada Allah diberi petunjuk ke jalan yang lurus, Allah beritahu kita bahawa petunjuk itu ada di dalam Al-Quran. Maka kita pun membaca Al-Quran. Setelah membaca, bertilawah, mentadabbur, akhirnya kita akan terus menerus mendapat petunjuk daripada Allah. Demikianlah. Dan putaran itu akan terus berlangsung sepanjang hidup kita. Jadi sebab itu, di sepanjang hidup kita, kita tidak boleh berhenti. Dua perkara, Quran dan salat. Kena berterusan. Quran dibaca, ditilawah, diqiraah, kemudian salat sebagai pengabdian diri kepada Allah. Maka Allah mewajibkan kita salat 5 kali setiap hari tanpa henti. Terus menerus hinggalah ke akhir hayat kita. Menunjukkan pentingnya salat itu. Dan salah satu kepentingan solat itu ialah adanya Al-Quran di dalamnya, iaitulah surah Al-Fatihah yang wajib dibaca pada setiap rakaat salat. Menjadikan jumlahnya minima 17 kali sehari kita mengulangi bacaan surah Al-Fatihah. Kerana itulah Allah menyebut bahawa surah Al-Fatihah itu ialah sab'am minal mathani, 7 ayat yang diulang-ulang. Jadi perulangan itu dilihat pada kita membacanya sebanyak
paling tidak 17 kali setiap hari. Di situlah kita lihat bahawa Fatihah itu mengandungi 7 ayat yang diulang-ulang. Sab'a minal masani. Tuan-tuan dan puan, setelah kita memahami konsep hidayah petunjuk tadi, Allah menyebut, mengingatkan kita. Jadi kalau kita melihat semula kepada surah Al-Baqarah, mari kita lihat surah Al-Baqarah ayat 38. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qulna ihbitu minha jami'an فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Allah berfirman, turunlah kamu dari syurga ini semua sekali. Kemudian jika datang petunjukku kepadamu, maka barang sesiapa yang mengikuti petunjukku, mereka tidak akan merasai ketakutan dan tidak pula mereka berduka cita. Ayat 38 dari surah Al-Baqarah, surah 2 ini, merujuk kepada peristiwa di mana setelah Nabi Adam AS dan isterinya melanggar larangan Allah di syurga, mereka diperintahkan semua turun ke bumi. Termasuklah iblis. Mereka diperintahkan turun di bumi. Jadi ketika itu Allah mengingatkan. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى. Nanti ketika mana kamu akan memperoleh petunjuk daripadaku, Allah mengingatkan, ikutlah petunjuk itu. Dan sesiapa yang mengikut petunjuk itu, Allah jamin mereka tidak akan mengalami ketakutan. Mereka tidak akan merasai rasa duka cita. Jadi dua benda yang disebut di dalam ayat ini. Jadi tuan-tuan perempuan, kita kena melihat dan memahami ayat ini dengan mendalam kerana ia merupakan satu peringatan. Ketika itu, peringatan itu seolah-olah mengingatkan Nabi Adam dan isterinya. Tetapi hari ini, makna ayat ini untuk kita sebagai peringatan kepada kita yang masih lagi ayat ini relevan dengan kita. Allah mengingatkan, sepanjang masa sejak daripada Nabi Adam sehinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah menurunkan wahyunya, ayat-ayatnya dalam berbagai bentuk. Ada yang dalam bentuk kitab, ada yang dalam bentuk suhuf atau lembaran-lembaran. Allah turunkan ayat-ayatnya melalui para rasul ini, tujuannya tidak lain untuk menjadi petunjuk kepada umat di zaman rasul, setiap rasul, umat masing-masing. Kemudian kita sebagai umat Nabi terakhir, kita diberikan Al-Quran. Sebuah kitab yang sempurna. Sebuah kitab yang lengkap. Untuk menjadi apa? Petunjuk kepada kita. Jadi ini nak fahamkan petunjuk ni kena faham benar-benar tuan-tuan dan puan. Jadi kita melihat sejak dari Adam, Allah sebut ayat tadi ini berkaitan dengan peristiwa Adam diturunkan ke bumi. Jadi Allah sebutkan itu, Allah kata, ketika mana datang petunjuk daripada aku, maka sesiapa yang ikut petunjuk. Jadi ayat tu dalam bentuk yang sedemikian diceritakan mana Allah kata, aku dah bagi petunjuk. Aku akan bagi petunjuk sepanjang zaman kepada manusia. Jadi sesiapa yang mengikut petunjuk aku itu, maka mereka tidak akan merasa takut dan tidak akan merasa duka cita. Jadi mari kita lihat bagaimana hubung kait.
Petunjuk ini maknanya Allah sebut dia akan turunkan petunjuk itu sejak dari Nabi Adam sehinggalah kepada Nabi terakhir. Allah turunkan petunjuk ya daripada Nabi Adam, sejak Adam sehinggalah Nabi kita. Sepanjang ini petunjuk dan kita dapat di sini, kita ada Al-Quran. Sebagian orang berpendapat bahawa yang diturunkan petunjuk itu, sebab petunjuk yang sebenarnya terdapat di dalam wahyu Allah itulah kitab-kitab yang diturunkan. Tetapi ia disampaikan melalui Rasul. Sebab kitab ni tak mungkin turun begitu. Dia mesti, gandingannya mesti ada Rasul. Sebab Rasul tugasnya utusan menyampaikan kitab ini kepada manusia ataupun kepada umat di zamannya. Jadi tuan-tuan faham ini. Begitulah caranya Allah memberi petunjuk kepada kita. Petunjuk Allah tu datang dalam bentuk tu. Jadi akhirnya pada kita yang ada hari ini petunjuk itu, itulah dia Al-Quran. Melalui banyak ayat-ayatnya Allah menyebut bahawa Al-Quran itulah petunjuk. Salah satunya ayat yang kita telah membacanya, ayat 2 surah 2. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dalam ayat 185 pula surah yang sama Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Itu dari dalilnya. Sekarang tuan-tuan dan puan, mari kita melihat surah 2 juga, kita melihat ayat 97. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul man kana aduwan Jibril فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Katakanlah, barang siapa yang menjadi musuh kepada Jibril, maka Jibril itu telah menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah, membenarkan kitab-kitab sebelumnya dan menjadi petunjuk serta membawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Ayat 97 ini menjelaskan lagi bahawa Al-Quran itu adalah petunjuk yang mengandungi berita-berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Ya, dalam ayat ini Allah mengkhususkan petunjuk itu kepada orang-orang yang beriman. Jadi tuan-tuan dan puan, itu lagi dalil yang menunjukkan bahawa bila Allah sebut petunjuk tadi Al-Quran. Dan dalam ayat yang kita baca di awal, saya melihat dari pendekatan psikologi, khususnya psikoterapi, ayat ini Allah memberi satu petunjuk. Itulah Al-Quran ni dipanggil petunjuk. Kepada orang yang mengkaji bidang ini, kita akan melihat dahsyatnya petunjuk Allah ni. Tuan-tuan dan puan, mungkin kalau kita baca sekali lalu ayat yang Allah sebut ni, siapa yang mengikut petunjukku, Allah kata, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Biasa aja kita kata. Maknanya Allah kata, siapa yang ikut petunjukku, mereka nanti tak akan merasa takut, tak akan merasa duka cita. Kita tak dapat melihat kesannya. Walau bagaimanapun, ketika kita melihat dari sudut psikologi, khususnya dari sudut psikoterapi, rawatan jiwa. Jadi orang kita yang belajar berkaitan dengan rawatan jiwa, kita akan menemukan bahawa masalah kesihatan jiwa manusia ini kebanyakannya, walaupun dia datang dalam berbagai bentuk gejala, simptom, tetapi prinsipnya dia memang tak lari daripada dua ni, iaitu perasaan takut, perasaan duka cita. Inilah kalau kita
nak kaitkan dengan ayat ini, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi Allah menggunakan dua kalimah, satu namanya khaufun. Ini emosi. Satu lagi yahzanun, hazanun, hazan. Yahzanun ni makna dalam bentuk fi'il dia, tapi makna kalimah dia hazan. Al-haznu, duka cita ataupun perasaan sedih. Jadi dua ni yang kita melihat Allah sebut ni. Dalam ayat berapa tadi kita baca? Ayat 2. Ayat ni ada diulang dalam ayat lain lagi. Allah menyebut tadi bahawa kalau kita mengikut petunjuk Allah, ingat baik-baik itu, maka tidaklah ada ketakutan kepada mereka dan mereka juga tidak berduka cita. Jadi nak memahami ayat ini, kita perlu melihat dari pendekatan psikologi, pendekatan psikoterapi. Jadi tuan-tuan dan puan, ya berdasar pengalaman saya sendiri terlibat di dalam bidang psikoterapi, saya melihat banyak gejala masalah jiwa, masalah kesihatan jiwa atau kesihatan mental ini, gejalanya banyak. Tetapi kalau kita bahagikan pokok pangkalnya, dia akan berdasar kepada dua faktor besar ni. Iaitulah emosi takut, emosi sedih. Daripada emosi sedih, emosi takut itu, maka timbullah gejala yang disebut sebagai anxiety, bimbang, risau. Itu kan masalah jiwa, anxiety dalam bahasa Inggeris. Risau, bimbang, takut yang kita pun tak tahu apa yang dibimbang. Ya. Setiap hari bangun tidur dia dah mula diganggu oleh perasaan. Takut sana, bimbang sini, risau. Itu makna anxiety. Kemudian ada lagi disebut sebagai panic attack. Serangan-serangan ketakutan. Jadi orang yang mengalami gejala-gejala ini sangat dahsyat, tuan-tuan dan puan. Pengalaman saya merawat kes-kes yang begini. Kita lihat panic attack ni sesuatu ketakutan yang orang yang mengalami itu dia sendiri tidak tahu apa puncanya. Dari mana datangnya perasaan itu. Sehingga menyebabkan dia tidak berani nak keluar bekerja, tak berani nak memandu. Bagaimana bayangkan tuan-tuan? Kesannya sangat dahsyat. Menghalang segala aktiviti kehidupannya. Kerana adanya perasaan takut itu. Yang takut yang dia sendiri tidak faham, dia sendiri tidak tahu di mana asal puncanya. Jadi itulah saya katakan sebagai pengamal psikoterapi, saya melihat benda ini dengan sangat jelas nyata. Jadi ketika mana ketemu dengan ayat yang Allah sebut ni, Masya Allah. Rupa-rupanya di situ kuncinya petunjuk Allah tadi. Allah bagi Quran sebagai petunjuk. Allah kata kalau kamu ikut petunjuk Quran ni, kamu tak kena penyakit-penyakit jiwa ni. Gejala-gejala jiwa seperti yang saya sebut tadi, anxiety-nya, panic attack-nya, entah apa lagi istilah lagi, banyak lagi istilah yang berkaitan dengannya. Ini dalam bentuk ketakutan. Yang kedua tadi, perasaan sedih. Perasaan sedih ini hari ini kita melihat istilah yang sangat dikenali ialah depression, kemurungan. Kemurungan ini adalah puncak kepada perasaan sedih atau duka cita yang dilayan. Yang tak dirawat tetapi dilayan semakin hari menjadi semakin parah sehingga ia menjadi murung. Jadi kemurungan itu orang Melayu banyak istilah-istilahnya. Jadi kalau orang yang kemurungan dikaitkan dengan ketika dia
melahirkan anak disebut meroyan dan sebagainya. Tetapi itu dalam istilah moden itulah kemurungan atau depression. Tuan-tuan dan puan, gejala depression hari ini sangatlah dahsyat. Ramai orang yang meninggal, mati disebabkan oleh depression ini. Jadi penyakit ini bukan penyakit fizikal, ia adalah penyakit jiwa. Tetapi kesannya dahsyat tuan-tuan dan puan. Orang murung ni dia tak nak makan, tak nak minum, dia tak nak bercampur dengan orang, dia tak nak melakukan aktiviti biasa. Jadi dalam hatinya keinginan dia adalah nak mati. Itulah kesan daripada penyakit murung. Jadi tuan-tuan dan puan, saya nak mengaitkan isu ini kerana saya merasai benar-benar wujudnya kaitan ayat 38 dari surah Al-Baqarah ini sebagai peringatan kepada kita, dan ia seolah-olah menjadi satu pencegah daripada gejala sakit jiwa. Itu saya berani menegaskan bahawa ayat ini merupakan petunjuk kepada kita untuk membenting diri kita, menjaga diri kita daripada serangan sakit jiwa. Tuan-tuan dan puan, hari ini penyakit jiwa ini sangatlah luas, ya. Jadi sebahagian orang yang mengalami gejala tekanan jiwa dan sebagainya, mereka datang ke klinik biasa kerana mereka menganggap itu penyakit fizikal. Contohlah sakit kepala. Sakit kepala ada dua bentuk, tuan-tuan dan puan. Ada sakit kepala fizikal yang memerlukan rawatan ubatan. Tetapi sebahagian daripada sakit kepala itu datang daripada tekanan, stres. Yang ini dia punya punca atau asbabnya ialah masalah-masalah jiwa. Termasuklah masalah-masalah yang saya sebutkan tadi, ya. Dia zahir dalam bentuk fizikal, maka ia menjadi sakit kepala dan sebagainya. Ingat tuan-tuan dan puan, kita ni manusia Allah ciptakan dua dalam satu. Jiwa dan raga dipanggil. Jiwa dan fizikal. Kita ada jiwa, ada fizikal. Jadi dua-duanya satu. Kadang-kadang gejala penyakit jiwa juga menyebabkan fizikal kita menderita sakit juga. Jadi ini dari segi pengalaman saya lah, saya kongsikan sedikit untuk melihat apa yang Allah sebut ini, Masya Allah. Sangatlah benar dan terbukti. Jadi Allah mengingatkan kita, dan peringatan ini untuk kita ambil sekarang ini, untuk kita menjalani kehidupan kita, iaitulah ambillah petunjuk Allah itu. Allah kata, kamu dijamin akan selamat dari dua gangguan emosi ini. Satu, perasaan takut. Yang keduanya, perasaan sedih, duka cita. Kalau kita selamat daripada dua elemen masalah jiwa ini, insya-Allah kita akan dapat hidup dalam keadaan yang sehat sempurna dari segi jiwa, dari segi mentalnya. Tuan-tuan dan puan. Jadi ayat ini diulang lagi, sebenarnya ada dalam ayat-ayat lain lagi. Maksudnya lebih kurang sama. Iaitulah Allah kata, dengan engkau mengambil petunjuk aku, kamu dijamin tidak akan merasa takut, tidak akan merasa duka cita. Jadi dalam hidup kita perasaan takut ini memang wujud. Dia adalah suatu yang normal, satu emosi normal. Tetapi perasaan takut yang melampau, sebagaimana yang saya kata tadi, contoh istilah anxiety ini, kerisauan bimbang ni, dia melampau. Tak ada satu sebab pun dia risau, dia takut, dia bimbang. Itu yang dipanggil gejala jiwa. Tapi kalau kita takut, contoh masuk ke dalam hutan, kita takut kepada bahaya binatang buas dan sebagainya, contoh, perasaan itu normal. Yang kita dapat, ketakutan itu menjadi signal pada kita supaya kita berwaspada. Yang itu normal. Tetapi yang disebut sebagai ketakutan dalam ayat ini, saya yakin ia merujuk kepada ketakutan yang melampau, yang boleh mengganggu jiwa manusia. Seperti saya sebut tadi, anxiety, panic attack. Itu merupakan gangguan, ya, sehingga menyebabkan orang itu tidak dapat hidup normal lagi.
Begitu juga lah dengan perasaan sedih. Sedih itu normal, biasa tuan-tuan dan puan. Tak ada orang yang tidak sedih dalam hidup ini. Tetapi kesedihan yang normal itu biasanya dia akan dari hari ke hari dia akan menurun dan akan hilang. Itu normal. Tetapi dalam keadaan depression, kesedihan yang membawa kepada kemurungan, kesedihan itu akan meningkat, bertambah. Itulah bezanya. Jadi tuan-tuan dan puan, marilah kita ambil peringatan Allah ini untuk diri kita sebagai satu, tadi saya sebut sebagai benteng, sebagai pencegah daripada terkena gejala sakit jiwa. Jadi tuan-tuan dan puan, hari ini gejala sakit jiwa ni terlalulah luas. Orang biasa menyebutnya sebagai stres, tekanan. Jadi itu yang asas dia. Gejala umum ialah tekanan. Tekanan. Mana tekanan stres ini semua orang mengalami. Cuma bagaimana kita mengendali. Kalau kita tak dapat kendali, stres inilah yang akan membawa kepada pelbagai masalah jiwa yang lain. Itulah termasuk pada antaranya dua tadi. Tuan-tuan dan puan, mari kita lihat surah yang sama. Surah 2 ayat 120. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله والهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير ولن ترضى. Tak mungkin, mustahil. Maksud begitu. Orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasara itu akan meredai kamu atau akan suka kepadamu. Hinggalah kamu mengikuti jalan mereka, milah mereka, agama mereka, fahaman mereka. Maksud begitu. Ini satu kenyataan yang Allah tegaskan. Jadi kalimah lan tu memberi makna tak mungkin sampai bila-bila. Itu maksud lan. Seolah-olah mustahil lah. Orang-orang Yahudi dan Nasara itu akan redha kepada kita. Mana dia tak suka kita menjadi orang Islam. Dan dia hendak kita ikut dia jadi kafir. Jadi syirik seperti mereka. Itulah pendirian yang mana Allah bagi kenyataan ni. Ditegaskan di dalam ayat 120. Dan Allah menegas di sini, yang penting kita nak faham, Allah kata, Inna hudallahi huwal huda. Sesungguhnya petunjuk Allah itu, itulah petunjuk yang sebenar-benarnya. Maka selain daripada petunjuk Allah itu, bukan petunjuk. Faham baik-baik ayat ni? Allah kata, Inna hudallahi huwal huda. Sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk. Jadi bagi kita, petunjuk Allah itu, itulah yang ada di dalam Al-Quran. Dan itulah Islam yang kita dapat ini. Yang kita imani ini. Itulah petunjuk Allah. Maka, ikutlah petunjuk itu. Jangan ikut yang selainnya. Sebab Allah nak kaitkan, hubung kait dengan kepercayaan ataupun pendirian orang-orang Yahudi dan Nasrani. Kan mereka ini, orang Yahudi Nasrani ini, mereka perasan. Ini kita kata perasan. Sebab mereka bersangka-sangka bahawa mereka lah orang-orang yang benar. Mengikut agama yang benar. Sebab itu mereka mendakwa agama mereka agama dari langit. Padahal tidak pun. Memang asalnya mereka itu, Nabi mereka yang membawa ajaran yang benar. Macam orang Yahudi, Nabi Musa AS membawa kitab-kitab yang benar. Kemudian diikuti pula oleh Nabi-Nabi lain. Nabi Daud bawa kitab Zabur. Kemudian datang pula Nabi Isa membawa kitab Injil.
Mereka adalah para nabi, para rasul yang membawa ajaran yang benar. Ajaran tauhid, Islam. Tetapi pengikutnya tidak menerima. Malah mereka menentang para nabi, para rasul. Sehingga ada yang sanggup membunuh nabi-nabi dan rasul-rasul ini. Itulah pendirian jahat orang-orang Yahudi, Bani Israel. Maka sebab itu Allah menceritakan di dalam Quran bagaimana buruknya sikap ataupun sikap melampau orang-orang Yahudi ini. Jadi segala dakwaan mereka itu kita tidak boleh layani. Sebab itu dalam Quran banyak ayat-ayat yang menjelaskan, menerangkan siapa mereka Yahudi dan Nasrani ini. Dan Allah mengingat kita, jangan kamu ikut mereka. Jangan kamu terpedaya dengan mereka ini. Kerana mereka adalah golongan yang cita-cita mereka ialah nak menentang Islam. Mereka sangat benci kepada Islam, sangat benci kepada Al-Quran. Dan mereka benci kepada umat Islam itu sendiri. Lihatlah apa yang berlaku hari ini. Sehingga ke saat ini, mereka masih lagi menzalimi, menindas umat Islam yang berada di Palestin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah bukti nyata bagaimana melampaunya sikap pendirian orang-orang Yahudi dan Nasrani. Allah mengingatkan kita. Jadi ambil pendirian umum bahawa kita hendakkan petunjuk itu, tak ada lain petunjuk itu, itulah petunjuk Allah. Allah sebut sesungguhnya petunjuk Allah itulah sebenar-benar petunjuk. Yang lain itu tidak, bukan. Jadi sebab itulah tuan-tuan dan puan, balik kepada apa yang saya tunjuk tadi. Mana kita ni ada Al-Quran ini. Dengan Al-Quran inilah Allah menunjukkan kita jalan yang benar. Ikutlah petunjuk Quran. Kemudian kita lihat tadi kita baca ayat 120. Kita turun satu ayat lagi, iaitu ayat 121. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Orang-orang yang telah kami berikan Alkitab kepada mereka, mereka membacanya dengan sebenar-benar bacaan. Mereka itulah orang yang beriman kepadanya. Dan sesiapa yang kufur kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi mari kita melihat ayat ini secara khusus menceritakan tentang orang-orang yang diberi kitab. Jadi kena faham baik-baik tuan-tuan perempuan. Biasa kita merujuk ahli kitab itu kepada orang-orang yang menerima kitab sebelum kita. Orang-orang yang umat-umat Nabi Musa, umat-umat Nabi Daud, Nabi Isa, mereka adalah umat yang menerima kitab, iaitu kitab Taurat, Zabur dan Injil, yang asli, yang asal dulu. Jadi mereka ini, Allah sebut, mereka membaca sungguh-sungguh kitab mereka itu sehingga alim. Maka sebab itu mereka disebut ahli kitab. Jadi kita faham, ahli ini orang yang pakar. Jadi mereka pakar tentang kitab itu. Maksudnya mereka belajar sungguh-sungguh, faham sungguh-sungguh dan beramal dengannya. Itulah Allah sebut mereka itu. Ulaika yu'minuna bih. Mereka itulah orang yang benar-benar beriman dengannya, dengan kitab-kitab. Kemudian Allah akhiri, siapa wa may yakfur bih, siapa yang tak mau percaya, kufur itu makna ingkarlah. Allah kata tilawah haqqa tilawati, tapi kita ingkar, tak nak bertilawah kitab-kitab Allah tadi, maka Allah sebut ugilah. Jadi kita membaca ayat ini, ingat baik-baik tuan-tuan dan puan, ayat 121 ni berada di dalam Al-Quran. Maknanya apa tuan-tuan? Allah nak kita tak ambil faham ni untuk diri kita ni. Bila kita baca ayat ni kita kena lihat. Aku pun ada kitab. Ingat baik-baik. Sebab kita juga ada kitab. Kitab kita lagi dahsyat. Sebab apa? Kitab kita kitab terakhir yang sempurna, lengkap. Tak ada dah. Semua kitab kita dahulu mansuh dah. Tak boleh pakai lagi. Maka satu-satunya kitab Allah yang tinggal, yang ada, yang dijamin oleh Allah,
Al-Quran. Maka sebab itu ayat ni kita kena melihat dalam konteks Al-Quran. Jadi kalau dalam konteks itu, apa yang kita nak faham? Bahawa Allah kata, kamu hendaklah dah kamu memiliki kitab. Allah beri pada kita kitab Al-Quran. Maka hendaklah kita tilawat, apa disebut sebagai, hendaklah kita membaca bertilawah. Yatlunahu haqqa tilawati. Maknanya hendaklah kita membaca bertilawah Al-Quran itu dengan benar-benar tilawah. Saya selalu mengulangi ayat ini kerana ayat ini sangat berkait dengan konsep membaca mengikut tasawur Al-Quran. Allah hendak kita membaca Al-Quran itu dengan bertilawah. Maksudnya bertilawah itu baca, faham akan makna satu persatu ayat dia. Kemudian setelah memahami ayat itu, kita melihat apakah pelajaran, apakah ibrah, peringatan daripadanya untuk kita amalkan. Alhamdulillah. Maafkan. Jadi tuan-tuan perempuan, mari kita melihat ayat ini dalam konteks kita orang-orang yang beriman, orang-orang Islam yang memiliki Al-Quran. Mana kita ni terbeban tanggungjawab untuk bertilawah dengan haqqa tilawah. Itu disebut tadi. Yatlunahu haqqa tilawatih. Makna bertilawah dengan benar-benar sehingga kita faham akan Al-Quran. Setelah faham Al-Quran, hendaklah kita beramal dengan dia. Barulah sempurna apa yang disebut di konsep tilawah ni. Bukan baca gitu saja, tak. Dia baca, dah faham, ambil pengajaran, praktikkan. Jadikan amalan dalam kehidupan. Begitulah cara kita membaca Al-Quran. Sebab di dalam bahasa kita, kita selalu menyebut membaca. Jadi bila sebut membaca tu umum, kita pun tak tahu membaca bagaimana. Sedangkan Quran menyebut ada 3 level membaca. Qira'ah, baca dengan suara, bunyi suara, keluar suara, orang boleh dengar. Itu qira'ah. Dan qira'ah sebenarnya pun dalam keadaan kita faham apa yang kita baca. Kemudian tilawah ni makna membaca dengan, mungkin kita tak keluar suara, tetapi dengan membaca, memahaminya, mendalaminya. Kemudian kita ambil pengajaran untuk kita amalkan. Itu maksudnya. Dan ingat, ayat ini sangat berat pada kita. Allah menyebut, Allah mengaitkan orang yang melaksanakan perintah tilawah tadi, mereka itu akan meningkat iman mereka. Benarlah. Kerana apa? Dengan bertilawah, mereka baca, dia faham. Baca ayat Quran, baca surah Fatihah, dia faham apa maksud dia, apa makna dia. Jadi dengan kefahaman itu akan meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksud tadi. Sebaliknya, Allah bagi ancaman. Wa man yakfur bih. Sesiapa yang ingkar kepadanya. Ingkar kepada perintah tilawah tadi. Ingkar kepada Alkitab yang dirujuk tadi. Mana tilawah tu mestilah tilawah apa? Tilawah macam kita, tilawah Al-Quran lah. Mana siapa yang ingkar, tak mau bertilawah akan Al-Quran tadi, rugi. Ulaika minal khasirun. Rugi tuan-tuan. Jadi yang itu yang kita takut. Fa ulaika humul khasirun. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi kita tidak mahu menjadi kelompok yang rugi. Jadi melihat pada ayat ini, akhir ayat itu adalah satu ancaman kepada kita. Peringatan dan ancaman. Kalau kamu kufur, wa may yakfur bih fa ulaika humul khasirun. Jadi janganlah kita ni membiarkan diri kita termasuk kelompok yang rugi. Rugilah. Apa tak ruginya? Ada Al-Quran. Tapi tak dapat petunjuk daripada Al-Quran. Itulah kerugian yang paling besar. Ingat tuan-tuan dan puan. Ada Quran tapi tak dapat petunjuk Quran. Kenapa tak dapat petunjuk Quran? Sebab kita tak faham. Selama ni kita baca aja, baca bertilawah gitu sahaja, berqiraah begitu sahaja tanpa berusaha untuk memahami apa makna dia. Maka rugilah. Sekadar itu dulu tuan-tuan puan-puan, kuliah kita pagi ini saya akan buat catatan ayat-ayat yang kita tadabbur.
Itulah tuan-tuan, puan-puan, nota ayat-ayat yang kita tadaburkan pada pagi ini. InsyaAllah kita bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.